5% daripada pelajar mengambil masa kurang daripada T minit. Okay, T minit. So, ada pelajar P, X yang mengambil masa kurang daripada T minit. Okay. Dan dia 5%. So, 5%. Find the value of T. Okay. So, ini sama dengan 5%. 0.05. Okay. T ni kena tukar jadi Z. Macam biasa. P, Z, T minus T minus berapa mu tadi? 90 over 12. Equals to 0.05. Okay. Dan lukis macam biasa. Lukislah dia. Ha, sama dengan 0.05. Lukislah dia. Okay, so nak lukis ni, dia ke kiri. So dia start dari kiri. Kosong. Dia start dari kiri. Faham, faham, faham? Sini. Cikgu buatlah. Ni T90 tolak 12. Macam mana cikgu tahu situ sebab ni? Ni. 0.05 sikit je lah. Ni. So 0.05. Tengok dekat table. So maksudnya 0.05 adalah dalam ni. 0.05. So berapakah 0.05 punya ni kat sini? Kena tengok table. 0.05. 0.0. Masya Allah. Mana ni? Tak nampak. Dapat 1.6. 4. 4 ni. Ni 0.0505. Lepas tu tolak 5 belakang tu. 5. Ha ni. Dapatlah 1.6 4 5. 1.6 4 5. Tengok table lah. So sini juga bersamaan dengan 1.6 4 5. Tapi dekat sini so negatif. So dah dapat. Ini kena cari dia punya skor ni. Z ni berapa? Kalau Z 0.05 dapat berapa Z ni? So T tolak 90. Dah hilang lah. Z ni dengan ni dah settle. T tolak 90 per 12 sama dengan negatif 1.645. Ha. Jangan tertipu tau. T tolak 90 ni adalah dekat sini. 0.05 adalah yang luas ni dalam ni. Berapa yang 0.05 dekat sini? Ha ni, dekat batang ni berapa? Iaitu negatif 1.645. Ha. Okay. So yang ni pindah-pindah nanti awak akan dapat T sama dengan 70.26. Dah dapat 7. 8 pula. Uish, hilang. Ah, hilang. Hilang. Soalan. Masya Allah apa jadi? Sekejap. Ya betul ni. Macam mana nak buat? Ya. Yeah. Ah, hilang lah. Tinggalkan sia-sialah ku bina istana cinta. Okay. Tak apa. Selagi boleh, boleh kot. Okay, kalau tak nampak, boleh refer device lagi satu. Cikgu dah pesan. Tolong download. Okay. Lengkung titik P14. Okay, ni tak ada apa. DP, dia kata dia adalah normal. Keyword dia kat situ kan, normal lah. Okay, normal dengan lengkung dekat point P. So, normal. Ni normal. So, kita ada tangent dekat sini. Alright. Dah. Dia kata fungsi kecurunan bagi lengkung itu. Okay. Fungsi kecurunan tu adalah gradient function lah. Gradient function tu adalah M. Soalan dia, cari koordinat D. Okay. Dia dah bagi. Okay.
M yang tangent ni dekat curve eh. M tangent MT sama dengan negatif 1/2x. So gradient dekat sini masukkan x iaitu 4. Negatif 1/2 × 4. Dia dapat negatif 2. M dekat tangent. Okay, soalan dia dia nak cari koordinat D. Nak cari koordinat D, awak kena cari equation DP dulu. Nak cari equation DP, awak kena cari gradient dekat DP. Okay, sebabkan ni 90, yang M dekat sini adalah negatif 2. So M sana, gunalah formula M1 darab M2 sama dengan negatif 1. So M normal darab M tangent negatif 2 sama dengan negatif 1. M normal awak akan dapat 1/2 lah. Okay, so masukkan, so buat equation, formula buat equation baru. Y tolak Y1. Okay. Tapi okay, Y tolak Y1 boleh buat, nak cari gradient dia boleh. Nak cari gradient, nak cari equation dia pun boleh. So masukkan je lah koordinat D tu. Okay, formula Y tolak Y1 sama dengan M X tolak X1. Ini formula kecerunan. Formula kecerunan eh. Formula nak buat equation baru eh. So Y tolak Y1 12. Sebab dia kena kat P juga. So boleh guna 12. 1/2 X tolak 4. So Y tolak 12. 1/2 X tolak 2. So Y sama dengan 1/2 X tambah 10. Itulah equation DP. So dia nak cari koordinat D. Koordinat D adalah pintasan Y. Pintasan Y X kosong. So Y sama dengan 1/2 × 0 × 10. Ni eh, D ni pintasan Y. Dapatlah koordinat, dapatlah pintasan Y dia 10. So koordinat D adalah 0, 10. Dapatlah sini 0, 10. Okay. Soalan nombor 2, dia nak equation of the curve. Equation of the curve. Kita ada gradient function of the curve. Ni gradient function of the curve, which is equal to dy over dx. Dy over dx untuk tangent ni, iaitu untuk curve ni, dia adalah dy over dx. So iaitu negative 1/2x. Okay, kita nak y. So y dx ni pindah sana. Jadi macam ni. Lepas tu d pindah sini. D pindah sini jadilah cacing ni. So kenalah integrate. Integrate y sama dengan kuasa tambah 1 bagi kuasa. So negative x square over 2. Kita ada kuasa ni tadi. 2. Okay. So plus c. So y equals to negative x square over 4 plus c. Cari c. Macam mana nak cari c? Masuklah 4 dengan 12 ni. Y dia 12. X dia negative 4 square. Okay. 4 plus c. So negative 4. 12. Sama dengan negatif, ini jadi negatif 16/4 + c. Okay. So c awak dapat 16. So equation dia last kali jawapan, tulislah balik tapi masuk sekali dengan c. Iaitu y sama dengan negatif x²/4 + 16. Inilah equation of the curve. Dah settle. Okay. D, volume generated. Oh, dia tak masuk area. Interesting. Nampak? So, soalan